Kalau saudara-saudari berada di tempat kami, mana pilihan saudara-saudari? Nak naik gaji kaki tangan awam ke? Nak bagi benda ni terus kepada penyelewengan dan ketirisan? Kewangan negara kita perlu diperkukuhkan. Saudara-saudari tahu, dengar banyak kali. Cuma mungkin gambaran itu tak sampai sampai menusuk kalbu, tak sampai lagi. Ya ini. Allah, ya Rabbi, ya Allah pendapatan kita hasil cukai, hasil Petronas, hasil kutip semua ni sekitar 300 bilion ringgit setahun. 300 bilion setahun eh. Daripada 300 ringgit, 300 bilion setahun itu kalau ikut 2023 lah no. Lebih kurang 55 bilion untuk subsidi petrol dan diesel. 55 bilion bayar hutang. Dan bila saya sebut bayar hutang, ini bukan bayar kapital ni lah. Ini bukan bayar pokok ni. Ini bayar bunga tiap-tiap tahun. Bayar bunga 45 bilion tiap-tiap tahun. Daripada 300 bilion yang hasil negara dapat, 100 bilion tak boleh buat apa-apa. Jalan tak boleh, air tak boleh, kereta api tak boleh, rumah tak boleh. Bayar subsidi 55 bilion Bayar Interest hutang 45 bilion Kemudian gaji lebih kurang 110 bilion Kemudian bayar pencen lebih kurang 40 bilion Tinggal 50 bilion 250 bilion adalah perbelanjaan-perbelanjaan yang kita tak boleh lari dah Memang kita kena belajar, bayar tapi dia tak ada kesan yang mendadak kepada pertumbuhan ekonomi negara tinggal 50 bilion daripada hasil yang kita ada 50 bilion kita buat apa yang itulah bayar elektrik pejabat yang itulah kalau nak beli senjata kelengkapan kepada tentera dan polis yang itulah juga nak buat segala belanja-belanja mengurus yang dipanggil perbekalan 50 bilion dia Tiap-tiap tahun, kutip banyak tu habis semua Jalan tak boleh buat Sekolah tak boleh buat Hospital tak boleh buat Tapi kita buat juga Macam mana kita buat? Kita berhutang oh! Kita berhutang untuk tampal jalan Untuk buat jambatan Untuk buat sekolah Semua berhutang ni tak ada satu sen pun yang daripada hasil kajian. Semua berhutang. Dulu tak apa. Zaman Muhyiddin dia tak kisah. Sebab sebab tu hutang naik melonjak. Zaman Covid dia bagi alasan Covid pak. Tak apa. Sekarang kita ada masalah kerana akibat daripada kumpulan hutang-hutang yang lepas ini. Bila pelabur tengok, dia tengok Malaysia, dia kata, kamu ni mungkin tak boleh berhutang lah. Sebab kalau kamu berhutang tak boleh bayar Kita juga sedih maklum Yang kalau kita nak bagi gaji tinggi Nak bagi anak-anak kita ada pekerjaan yang baik Kita perlu melambung Kita kena buat sekolah, universiti Buat kompleks-kompleks industri baru Kita pula tak boleh berhutang banyak Sebab kalau berhutang banyak Interest makin banyak Dan orang tak nak bagilah Sebab hutang dah banyak sangat lah 1.3 trilion dah jadi kalau saudara-saudari berada di tempat kami, apa pilihan yang kita ada? Kita pun kena tengok baliklah perbelanjaan kita. Sama macam kita menguruskan perbelanjaan harian kita. Kita tengok balik perbelanjaan kita. Ada. Jadi bila kita tengok ni, macam mana kita nak menyelesaikan soal subsidi ni? Dia tengok kepada angka-angka. Saya tahulah ada ni Isham Jalil. Saya duduk tengok dia. ...setengah popular sekarang sebab dia bagi satu lontaran. Dia kata kalau betullah kerajaan ini... ...menaikkan harga subsidi diesel untuk mengelakkan penyeludupan. Jadi dia kira lah berapa naik semua ni, berapa juta liter setiap hari. Jadi dia buat kesimpulan untuk penyeludupan ini berlaku sepatutnya kena pakai kapal-kapal tanker besar menyeludup tiap-tiap hari. Jadi dia sebutlah mana tak nampak pun kapal tanker besar ni. Ada dua bentuk penyeludupan. Satu ialah penyeludupan di sempadan dan di perairan pantai. Penyeludupan di sempadan ni sedari-sedari dah tahu terus dah selalu tengok. Dua tiga hari kebelakangan ini diam dan sunyi sikit. Sese-sese minyak di sempadan. Ah, kedah ke kedah ke perlek ke sunyi sikit Ah. Ah. Yang itu betul lah, yang itu di sempadan. Satu lagi penyeludupan yang style sempadan ini ialah di perairan pantai. Nelayan-nelayan dia di dalam skim subsidi. Jadi dia boleh ambil minyak subsidi ni daripada skit tank dia. Dia isi dalam ialah perahu dia, bot dia. Dia pergi tengah pantai, tengah laut. Dia pergi tengah laut. Kat tengah laut tu kan banyak kapal-kapal besar daripada Vietnam, China semua. Jadi dia orang punya ikan jauh lagi banyak, jauh lagi besar. Daripada susah payah pergi tangkap ikan, ada juga rakyat kita dia pergi berdagang menggunakan minyak diesel di tengah pantai. Jadi aku bagi diesel ni kat hang Kau bagi ikan kat aku sikit Bagi ni sikit Gini-gini balik Alhamdulillah lah Duit ada sikit Ikan pun ada Yang itu pun berlaku Penyeludupan atau ketirisan yang paling besar Bukan di sempadan Bukan di perairan laut Dia sebenarnya di dalam negara yang menggunakan minyak diesel pada harga subsidi yang sepatutnya untuk orang ramai bagi kegunaan harian, tapi diselewengkan untuk digunakan dalam industri. Odo, pagar, bahlul, labuasam, kilang-kilang, sektor pembinaan, contohnya. Mereka tak dapat subsidi atas perkiraan kalau kita nak bagi subsidi, dia mestilah kepada rakyat biasa yang tidak membuat keuntungan daripada subsidi itu kecuali sektor-sektor yang melibatkan pengangkutan awam dan juga penghantaran barang logistik. Yang ini dilindungi oleh skim diesel sebab dia melibatkan harga barang dan sebagainya. Yang lain tu contohnya ni kalau simat ni dia ada generator besar. Dia kena bayar harga tanpa subsidi lah sebab dia charge orang dia buat untung dan sebagainya. Jadi industri sebenarnya banyak pakai diesel untuk generator dia, peralatan dia dan sebagainya. Yang ini sebenarnya ketirisan telah berlaku. Sebab kalau dia beli dekat luar pada harga biasa Dia kena bayar rm ringgit setengah Jadi akhirnya adalah Orang-orang yang maha cerdik ni Dia modify Dia punya ke van Dia pergi beli Dia pun pergi simpan Dia jual kepada industri Dia bayar 2 ringgit Katakanlah rm ringgit setengah Dia bayar rm ringgit sen sebelum ni kan Dia jual kepada Apa nama ni Industri mungkin rm ringgit setengah Industri dah jimat satu ringgit Dia dapat lima puluh sen Sama-sama untung Sama-sama kenyang Masalah dia ialah Wang itu Yang sepatutnya kita gunakan Untuk naikkan gaji Yang sepatut kita gunakan Untuk buat bangunan baru Untuk buat quarters baru Yang itu tiap-tiap tahun Makin lama, makin besar Membengkak Dia berlega di kalangan Perniagaan-perniagaan ini kalau saudara-saudari berada di tempat kami Adakah kita nak teruskan macam ini Ataupun kita bina sekolah Kita bagi beasiswa dan sebagainya Sebab itu keputusan untuk penyasaran semula diesel ini Bukan keputusan yang mudah Lama kita bincang satu tahun Fikir semua akhirnya kita cari jalan Kita usahakan supaya kita lindungi seberapa berapa banyak pengguna-pengguna rakyat biasa ataupun industri-industri yang ada kesan kepada rakyat biasa.